Di TikTok ni banyakkan rosok lah Banyakkan. Okay. Tapi hak rosak ni Indonesia, Malaysia, China. Oh, belak dia TikTok dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Um Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah guys, kita masih diberikan kesehatan sampai hari ini dan semoga kita sampai juga di bulan Ramadan karena sebentar lagi satu minggu lagi guys ya, kita menuju ke bulan suci Ramadan. Masya Allah seronok betul lah guys ya, Masya Allah Oke, okay. dan kali ini guys kita akan reaksi sebuah video ya kita akan mengaji kembali bersama Ustadz Azhar Idrus guys ya oke ini tanya ataupun soal jawab jadi kajian dan sekaligus soal jawab gitu guys ya jadi bakalan ada kelaka bakalan ada pendidikan bakalan ada ilmu-ilmu yang akan kita dapatkan guys ya oke tanpa berlama-lama jom kita tengok videonya guys let's go saya mimpi orang yang dah meninggal mimpi arwah tu comel sangat putih bersih wajah berserban berjubah putih senyum berseri-seri. Saya tanya asyik. seorang, Ustaz, dia apa maksudnya Ustaz tu kata arwah tak tenang di sana. Oh. Saya bagi tahu lagi mimpi itu mimpi yang baik, mimpi yang bahagia. Ustaz tu tetap, tetap kata arwah tak tenang di sana. Roh yang tenang ni tak dia tak nak kembali ke dalam dunia. Betul ke begitu? Tak betul. Tak betul lah. Mimpi ini yang menggembirakan kita, yang menakutkan kita. Yang menggembirakan mimpi yang baik. Kalau dah tuan mimpi rasa gembira, itu mimpi yang baik. Orang yang comel, se, orang suka tengok. Putih lagi orang suka tengok. <laughs> Faham lagi Nah, kemudian pula berseri-seri pula Lagi orang suka tengok Senyum pula Lagi pula orang suka tengok Aha. Maka bila kita bangun Kita rasa gembira okay. ha, nah, Maka sebut Alhamdulillah Nah, Dia mimpi yang yang menakutkan kita itu Kita minta berlindung dengan Allah dengan doa Nah, ha, nah Mimpinya ni main, main, dia main, dipermainkan syaitan dalam mimpi Masuk dalam satu lubang nak tu tak boleh Oh ya. Yeah. Nah, metung tak kita kaki lekat pula celah besi lokang. Oh, ah. oh, oh. Bangun lagi. Tu. Dah pada kena lebong gitu. Bangun pucat kesi muka ke dah. Aku ingat ke dah tadi. Ya, betul. Nah, ah tu mimpi mengaruk. Nah, eh? <coughs> mimpi mengaruk belaka tu. Jadi kalau mimpi orang yang comel, orang yang bersih, orang yang berpakaian lawa, orang yang senyum pula, bersinar-sinar pula, kita rasa gembira. Itu bukan tanda dia orang tak baik. Nah, Saya eh, nak redha dengan suami saya banyak melukakan hati saya. Hati saya tak nak dapat redha dengan sikap si suami. Berdosakah saya? Baik. Suami dia suka lukakan hatinya. Tak? Ha. Dia kalau tak mau sukakan orang lelaki-lelaki uh, lukakan hati kita, kita tunang tak mau 20 tahun. Faham tak? Jangan nikah. Sebab masa tunang ni tak akan lukakan kita. Tak nak? Masa tunang ni lautan api sanggup kurang nangis. Ha. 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 Nampak? Nampak? Ha, lautan api bukan kata laut biasa. Lautan laut tu api. api, dia akan berenang dia ambil awek dia. Ha, ha, itulah orang lelaki-lelaki tapi bila nikah dah. Nah, ha, mana bini balik suku aku enam bang. <tuk> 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 Lagi dia abang tak lain nama mabuk. <tuk> bang, ha, balik ha, seko ah. Leh, ha, kalau siapa masih, ha sikit ada. Leh, ha, dia gitu saja. <tuk> nah, ha, itulah. Jadi kalau mu tak mau dilukakan, jangan nikah. Bertunas lama 40 tahun Biar sampai tua Tak patut. <tuh> nah. ha, Semuanya manis Boleh Bila dah berkahwin Dia ada buah pahit eh? Tak boleh nak salah je Faham ha, dah. Ha. Cuma orang laki-laki Khairukum khairukum li ahli Nabi kata Sebaik-baik kamu Suami yang paling baik Dengan isteri Paling baik ni bukan yang baik Maknanya Maknanya beri yang terbaik saja Bini dia maki dia Dia tak maki bini dia Kau pang aja ni Kau kena maki laki Nah, no. ha, maki pagi petang ni maki lagi Lambat selih. Tapi suami dia beri yang terbaik. Tak baik kata gitu. Gitu ya suami dia. Ha, itu suami baik tu. Isteri kita baik pula. Kita buat beri balasan kepada dia. Ha, kita sukakan hati dia. Nah, cara menyukakan hati berapa ni lain kalau lain. Ada berapa dia suka kalau kita bawa pergi jalan. Nah, ha, jadi dia pun tahu bini dia suka pergi jalan. Nah, ha, jadi dia ajak mahu si isteri dia pergi jalan. Apa tujuan? juang? Bukan nak suruh berselfie kat kamera hala. Nak suruh bini. Dia suka bila awak pergi jalan. Ha, menyukakan hati isteri itu satu perintah yang uh, disuruh syarak. Dan siapa paling banyak menyukakan hati isteri, dia adalah orang beriman yang terbaik. Khairukum khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu yang paling terbaik melayani isteri. Masya Allah. Nak? Ha. Ada apa dia tak suka pergi jalan. Dia suka makan biskut. Ah, ha, ha, biskut ni ada versi yang baru orang ah, biskut ni. <laughs> tak. ha, <laughs> biskut. Kita biskut anak kita dah iman tau Dua persen kau dah akan ramah. Neh, ni no like boleh dah habis dua persen. Biskut mok lah. Wei 18,000 balik sekali ya. Neh. <laughs> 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 apa kejadah ke biskut dah tahu. <laughs> tak. Ha, ha biarlah mainan dia. Neh. Ha, tak apa nak suruh dia suka. Ah, ha, ni gak kalau maknanya suka melukakan hati, kalau tak sengaja lain kita tak sama ambil lebih kurang Pak Mo. Ah, kalau dah disengajikan Pak Mo, sengaleng ni tahu benda apa kita sakit hati. Dia akan buat benda lagu tu. Kadang-kadang isteri buat pada suami, kadang, -kadang suami buat pada isteri. Ini tanda perangai yang tidak baik. Allah. Ha. ha. Jadi macam mana kalau kita rasa tak suka dengan suami? Tak apa sebab kita bukan benda yang tak bernyawa. Bila benda bernyawa mesti ada efek perasaan. Betul. Cuma kalau kita dapat suami yang begini, kita sabar. Ada hikmahnya. Faham? Ada hikmah di sebaliknya. Nah, cuma dalam Islam, bila tak boleh nak sabar dah, baru dia ada perceraian. Tak boleh sabar. Nasihat dia maki balik, suruh semayang dia, tonik dia, ludah tak muka kita. Nah, contoh. Ni, nah, ha, jadi kita lepaskan dengan baik. Ha, nah, kalau kau orang perempuan, tak boleh nak lepas laki dia. Nah, dia minta nasihat daripada mahkamah dan sebagainya. Ha, ha, nah, jadi kalau setakat marah dalam hati kerana dilukakan, itu tak apa. Tapi wal kadziminal ghaidha kawal hamarah kamu itu jangan pula kamu jadi jahat seperti suami kamu. Nah. Soalan seterusnya. <coughs> Kenapa perempuan dia boleh buat macam-macam kebaikan contohnya solat rajin sedekah bagus layan pembeli baik tapi dengan suami tak boleh layan elok-elok macam rima. <coughs> dia biasalah lagu tu sebab tu kita ni uh, nilai sesuatu tu kita kena letakkan dengan harga yang betul. Nah, ha. kalau kita tahu nilai kita akan jaga benda tu. Orang tak tahu nilai, pertama orang luar, kedua bukan tuan barang. Lepas tu kalau pinjam orang riwat lebih kurang. Tapi kalau kita kita jaga tak? Pasal apa? Pasal yang pinjam dia tak tahu nilai. Ni. Eh. Jadi kalau kita suami kita, kita kena tahu nilai dia. Bila kita tahu nilai seorang suami dalam kehidupan kita Baru kita tahu awak lebih kurang Aha. Ha, Jadi kita silap letak grade Itu je silap dia Faham lagi? Sikit je Lepas tu kita layang Kita tengok kita buat whatsapp dengan kawan-kawan kita Ada emoticon lah Babai lagi dengan lelaki eh, lagi Faham lagi? <laughs> Apa? Ha? ha? Ha, gitu Kita kawan kita cakap dengan saudara marah di badai Kita cakap beraduh Tak? Ah, ha, begini begini beraduh Tapi dengan suami kita kita cakap lebih kurang. Apa? Kita tak tahu nilai seorang suami ha, Nampak? Tak tahu, kita tak tahu nilai <coughs> Macam orang ulu lah, Tapi dia Tengok satu barang Dia buat lebih kurang Dia gitu Kawan tu boleh dua juta beli Nah, pada apa dia tahu nilai dia ingat ke macam kereta buruk kat kepala dia. Nah, ni tengok pak tayar agak sama jelah. Ha, jadi kita letakkan nilai itu grade tu biar betul. Siapa yang letak nilai suami sebagai seorang suami sungguh, syurga neraka bagi seorang isteri, dia akan cakap molek. Allah. Ha. Ha. Yang kedua, kalau kita rasa kita lebih baik. Bila kita rasa kita lebih baik pada orang, kita biasanya akan less, kurang layanan kita pada dia. Sebab tu Nabi suruh rendah diri. Bila kita rasa kurang mahu pada orang, barulah kita tak buat lebih kurang orang. Nah, ha, dia anggap dia lebih tinggi daripada suami dia. Dia anggap dia lebih senang daripada adik-adik dia. Jadi buat lebih kurang adik-adik. Tak? Nah. Ha, jadi kena, kena, jaga. Jangan letak harga diri kita tinggi pada orang. Kena letak orang lain lebih baik daripada kita. Ha, dalam bab suami, harga nilai seorang suami, biar betul-betul kita faham, barulah kita jaga dia dan sebagainya. Sebab tu ha. kita letak bawah, beliang, mah kita boleh dalam robok. Ada orang beli beliang, boleh di, di tangga. Dia orang naik, dia orang naik, dia naik, jauh, gelang, gelang, dah, buat tangga da, gitu Dia buat macam selipar. Tak, nah, selipar lah air dua setengah. Ha tu 25,000 buh dalam. Nah, apa tak apa dia buat atas gerobak. Dalam rumah kuci pula. Pasal apa siapa buah? Pasal dia tahu nilai harga. Ha, gitu je. Soalan seterusnya. Okey. Betul ke orang kata tekanan perasaan murung sebab orang tak kuat iman? Dia ikut perasaan sangat. Betul ke itu? Apa cara nak elakkan dari kemurungan itu? Baik. Murung, stres. Dia bukan mesti dia orang tu kurang iman. Ha. Yang betulnya di antara sebab-sebabnya ialah kurang iman. Tapi bukan semua stres kurang iman. Ha, kita gibah oh, stres ada iman pun. Ha, gitu. Antara. Antara ni sebahagiannya. Ada sebahagian orang yang stres kerana kurang iman. Faham? Ah, ha, dia tak kurang dia ada stres ni banyak sebab. Kadang-kadang dia trauma. Ada berlaku satu benda yang menakutkan dia, dia jadi stres. Faham? Kadang-kadang genetik, ha, ni kaji yang saing lah, genetik oh. ni maknanya kromosom dan sebagainya. Tak, keturunan. Ha. Kadang-kadang okay. kekurangan iman. Tak, ha. dia tidak ada tempat sandaran, tempat mengadu, dia tak berdoa pada Allah, dia tidak ada tahajud, dia tidak baca Quran. Maka dia akan duduk lagi gelap dalam kemurungan dia. Jadi bukanlah orang yang stress, kurang iman. Tetapi oh. antara sebab-sebab stress, ialah kurang iman. iman. Itu baru betul. Soalan seterusnya Sekarang TikTok jadi trend terbaru Yang nak naik cepat Macam-macam tujuan penggunaan Apakah pendapat Ustaz tentang TikTok? TikTok ni Buat gaya nah, Buat gaya Macam-macam lah Ada yang nyanyi, ada yang berjoget Ada yang jual produk dan sebagainya Dia Islam ni bukan agama mengharamkan okay. Islam ni peraturan Dia bukan nak mengharam semua benda Islam ini ialah mengawal. Ah, betul. Dikawal. Jadi kalau kata TikTok nak kata haram tak boleh lah. Tengok apa yang dibuat. Yang dibuat itu tengok patuh syar'i. Ah ha, TikTok itu tidak haram. Tak patuh syar'i, haram. Ah. Nah. Ah ha, nak tunjuk orang pakai tudung buat TikTok. Buatlah dalam tu pakai tudung hitam dulu. Ni dak daripada rambut napa? Patuh masuk tudung, jadi haram. Nah, ha, ataupun joget bodoh-bodoh di Tubuh dah lah macam gerdega pasal basuh tubuh. Faham lagi. Dah, ha, ikut TikTok dah dung terkenang, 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 lagi tu panang utah tengok. Tak, tak mau tengok, nak buat modal, kena tengok juga. Dah, dah. Ha, ini masalah jadi haram, jadi kebodoh. bodoh. Kata dia bodoh. Ha, anak dia jadi budak uti bahasa gini, memadukan air keturunan. Tak, nah, jadi bukan semua. Kalau TikTok, TikTok tu kuliah agama, nasihat. Suruh ha. semayang. Semayang belaka. Jom kita semayang belaka. Tak semayang tak boleh Tuhan marah. Padahal suara ustaz. Dia buat suara dia. Itu TikTok takkan nak kata haram. Tak? Ha, itu bermana ha, ya, Jadi maaf. cuma kebanyakannya haram. Pasal apa? Pasal banyaknya langgar syarat ni. Di TikTok ni banyakkan rosak lah. Banyakkan. Okay. Tapi hak rosak ni Indonesia, Malaysia, China. Oh, belak dia TikTok dia. ah ha, Indonesia teruk lagi. Neh, pakai baju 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 dalam saja TikTok. Neh, ada jakit jaket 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 jaket. Seronok. Sebab dulu siapa nak masuk ambil kita masuklah TV. Siapa sini TV mari ajak dia masuk TV. Ada sini. <tangan> so, tak ada. Sudah dapat masuklah TV keluar ha hebat ni. Le ni TV sendiri. TV sendiri. Le ni ambil telefon pegang. Ah ah, uh, TV sendiri. Pak send. worldwide. Nah, dia sendiri jadi artis, dia cameraman, dia producer, dia apa ni, syarikat sendiri. Allah. Ha. Ha, Allah. bila dia tidak ada asas-asas yang mengawal dia, punah dia. Kalau orang yang buat ni dia, dia ada kawalan, buat dia ada ilmu dan sebagainya, maka tak usah Nah, ha. Nah, hati-hatilah. Allah. Orang bisnes macam kami ni, nak bisnes Allah reda dunia akhirat macam mana? Pertama, niat kerana Allah. Yang kedua, mencari rezeki yang halal. Hak dua tu biar betul dulu. Nak, ha, jangan kita nega kerana apa? Kerana nak jadi kaya macam orang ni. Jangan dulu. Neh, ha, takut lupa Allah. Neh, kerana Allah dulu. Nak, ha, kerana mencari rezeki ni perintah Allah. Okay. Neh, ha, dia kita nak tolong orang lain pula. Sebab bila kita menegak kita berjaya, adik-adik kita boleh tupang. Orang tak ada kena-mengena boleh kerja. Nak? Ha, jadi kita dapat lebih, kita boleh sesakoh. Kita boleh bantu anak yatim. Dan kita boleh buat amalan yang memerlukan piti. Orang tak ada piti, tak ada pergi kau Dua-tiga belah ribu. Nak? Ha, ambil mana piti? Nak? Dua ratus pun payuh. Nah. Neh, Ha, jadi biarlah lagu tu. Kemudian kita jangan berlawan nak jadi kaya. Aha. Itu salah. Nak? ha, kita nak majukan lagi perniagaan kita biar ramai lagi orang boleh tumpang senang. Itu yang betul. Oh. Nak batu Allah beri lebih. Orang yang tak ingat Allah pun Allah beri lebih. Orang ingat Allah pun Allah beri lebih. Tokek ke Cina pun kaya raya. Ha. Orang yang kerana Allah pun kaya raya. Tapi hak Allah suka ke tidak? Biar Allah suka. Neh. Ha. Kita nak tengok berkat ke tak? Apa makna berkat? Ziyadatul khair. Makin berniaga, makin boleh bersedekah. Uh, betul. Itu tanda-tanda ada, terus, ada ya. keberkatan. Nah, kerja posmen ya atau atau uh, suga aja tapi boleh pergi Mekah. Kerja jadi beruang ni atau nasi. Fu panda. Faham lagi. Ss. Tapi bagi si boleh pergi Mekah. <tuk> ha, itu berkat. Berkat betul. Nah, <tuk> Oh atau no, tak dak Tak pergi Mekah Paklen ni tak pergi. Nah, London Brisbane, London Brisbane. Dia pusing tu. <coughs> makan ni. Nah, mana tak ada barakah. Berkah. Soalan seterusnya. <coughs> Mas, kawan-kawan yang di luar sana masih tak yakin nak hantar anak ke sekolah tahfiz. Macam mana tu? Baik. Dia penyakit ni lama dah. Dia kalau di sekolah agama, Dah dia makan kedaroh <coughs> lagi. <coughs> dia main lagu tu. Nah, Ah, padahal tidak pernah lagi kita keluar dalam suak kabar muka depan. Dua pelajar tapi tiga pelajar pondok mati kebuluran. Ada? Tak ada. Nah. No, hak jahat sekali dalam dunia. Orang paling jahat pun dia. Penyenayah. Kan. Penyenayah yang diiktirah di ialah banduan. Banduan kita tanya dia pagi, makam dia pagi, dia ada air melo. Cuma tak bergula. Oh, melo, sihat dan kuat. Tengah hari nasi, dan nasi macam ayah-ayah. Eh, -ayah. Hey, -ayah. ada sesuatu. Itu pun ayah hari maaf lah ayah. Hari lah ikan lah sesuatu. Ada sayur sikit. Dah makan nasi. Penjenayah. Tang main pipa wah. Oh. Faham? <laughs> main pipa, tang jing. Nah, mana mora je hak penjenayah. nak banduang makan dua kali sehari. Dah apa tah kalau solat tahfiz. ha, tu dia bimbang. Nak jadi orang tu tu kata, dah tak ada agama kalau orang tak ni bila-bila nak kerja nak makan je. Kita jawab makan nasi apa tu. Neh, mu jahat kan tu makan nasi kau. Kita duduk di area Nusantara, Asia Tenggara. Orang makan nasi belaka. Orang baik, orang jahat, popok, nyamu, oh, kanya ya. angesko, YB, JKK, PKK. Semua makan nasi. Faham lagi? Faham. Betul tak? Makan nasi belaka. neh mengaji ke makan nasi tak mengaji, makan nasi orang mayang, makan nasi tak mayang, makan nasi pecah rumah makan nasi. Nah, makan nasi belaka. neh, ada sebab so bimbang bab-bab lagu tu. neh, dan lagi pula bukanlah bila kita yang tahfiz bila kita pondok, maknanya kita tidak bekerja. neh, Betul. ini asas-asas yang perlu dalam kehidupan orang yang bergelar muslim. Betul. Nah, skal. utlubul ilma, ilmu itu mesti dituntut. Di Soalan seterusnya <coughs> Kelebihan orang yang hafal Quran Dunia dan akhirat Terso kata hafal Kita baca satu huruf pun Sudah dapat banyak 10. pahala Nabi kata man qara'a harfan min kitabillah siapa baca satu huruf saja daripada al-Quran falahul hasanah orang ini dapat satu pahala al-hasanah bi ashri amsalih satu pahala ganda sepuluh ganda sepuluh Nabi kata siapa baca alif lam mim Tiga kali sepuluh, tiga puluh dah. Tiga puluh. Siapa baca Bismillahirrahmanirrahim, seratus sembilan puluh pahala. Siapa baca Fatihah, sekali, seribu lima ratus enam puluh pahala. Masya Allah. Ha, kerana Fatihah, seratus lima puluh enam puluh. Faham tak Itu ha, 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 baru sekali Fatihah. Kalau hafal Quran, Allah. Mim babil, awla. Lebih-lebih lagi tak dah kita nak kira banyaknya keuntungan. Allah. Nah, bila sebut pahala, bukan dunia. Akhirat. Ha, Betul. Pahala boleh cacau. Lagi mana pergi mana cocok pahala Mana boleh <silence> cocok Akhirat baru tu baik Faham? Ni cocok tu lain dengan agung <silence> Haa ah, Nampak? Dalam hadis yang lain Dia akan pakaikan mahkota ibu bapa. Kepada ibu bapaknya, kepada ibu bapaknya. Dia akhirat nanti Budak yang orang yang hafal Quran Atau orang yang pembaca Quran Nabi kata Dia akan panggil ibu bapak dibawa datang dekat dia Dia pakaikan pakaian mahkota Allah. Apa dia mahkota? Mana pakaian seorang raja. Dia akan pakai kain bapak dia pakaian raja. Apa maksudnya? Maksudnya masuk syurga. Bukan panggil ibu bapak pakai mahkota, lepas tu bulan neraka. Kau gitu. Ha. ah, ha. ha. mana masuk syurga lah tu. Nah. Ha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad raga selesai videonya dan kita mendapatkan banyak pelajaran daripada Ustaz Azhar Idrus guys ya dan masyaallah bab pertama itu soal TikTok, ya, guys. Ya, yang saya titik, titik beratkan di sini bab TikTok, di mana TikTok itu kata Ustaz Azari terus boleh jadi haram, boleh jadi halal. Kalau istilahnya isinya itu banyak kepada haram, maka haram itu yang isinya. Kalau halal, maka halal maksudnya sesuai daripada syariat Islam. Jadi, Islam itu tidak langsung mengejar itu, haram, halal, tidak, tapi dilihat dulu dalamnya isinya apa seperti itu, ya teman-teman. Dan bab yang kedua adalah tentang Al-Qur'an. Banyak istilahnya dari dulu sampai sekarang, dari waktu saya mondok sampai sekarang, itu banyak orang tua yang bilang. Ah, nanti, kalau mondok, anaknya uh, mau dikasih makan apa? Kalau udah menikah, mau dikasih makan apa dan lain sebagainya. Ingat nih, guys, ya, ah, aduh, susah ya kalau orang udah berpikiran seperti itu. Jadi sudah tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu juga tipu daya setan sebenarnya. Jadi, kalau kita mendidik anak kita dan mengajarkan anak kita, lalu memasukkan anak kita ke dalam pondok pesantren untuk menjadikan seorang anak itu tahfidz ataupun penghafal Al-Qur'an, maka yang akan kita dapatkan sebagai orang tua itu adalah mahkota nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi, setan itu gak mau, guys ya. Wah, jangan sampai nih kalau jadi delegasi, jadi penghafal Al-Qur'an, saya kalah nih nanti Nah seperti itu lah, guys. Jadi pasti itu uh, menggoyahkan kita keyakinan kita dan pasti ngomong, gitu kan. Oh itu nanti kalau menikah terus mau dikasih makan apa anaknya, mau dikasih makan Quran, mau dimasih dikasih makan cinta dan lain sebagainya, nggak bisa kerja dan lain sebagainya anak pondok pesantren gaga seperti itu ya guys ya banyak sekarang bisa dibuktikan oleh teman-teman sekalian orang yang pandai membaca Al-Quran, orang yang istilahnya hafal Al-Quran itu banyak istilahnya menjadi orang-orang besar sekarang guys ya anak-anak pondok menjadi orang yang mandiri lebih mandiri dan kebanyakan orang-orang pondok pesantren juga uh, apa namanya ya guys ya lebih langgeng ya lebih uh, dalam dalam berumah tangga itu lebih lama ataupun hingga akhir hayat seperti itu ya guys ya berbeda halnya dengan kejadian-kejadian uh, yang apa namanya membuat kita itu kadang loh kok bisa gitu ya kan pacaran 5 tahun nah kalau anak pondok kan nggak mungkin pacaran 5 tahun nikah 3 bulan udah cerai gitu dan lain sebagainya so di sini kita dapat banyak pelajaran daripada Ustadz Azhar Idrus ya guys ya jadi jangan salah ya guys ya uh, setiap kajian Ustadz Azhar Idrus ini sangat sangat mendidik sekali tidak seperti halnya yang difitnahkan bahwasanya Uh, apa yang disampaikan oleh Ustaz Azhar Idrus apa yang ada dalam kajian Ustaz Azhar Idrus adalah tidak mendidik rakyat oh my god ada yang seperti itu kemarin ya guys ya so itu dulu videonya guys terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai semoga bermanfaat selamat menyambut bulan Ramadan buat teman-teman semua ya guys ya oke kita harus bahagia dan senang nih guys ya karena kita sebentar lagi masuk ke bulan suci Ramadan oke terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya apabila ada salah kata mau dimaafkan saya pamit untuk video Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.